Laki bini umur 40 lebih dah. Dak senayang lagi balik awal. Ha? Umur 46, 49, 50 dak senayang lagi. Allahu Rabbi. Sedia tekek untuk duduk di dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau dia taubat ustaz, kalau dia taubat Allah Taala mengampuni. Dia kata masuk 40 berat dah. 40 berat dah lah. Kerana umur 40 tidak layak lagi, tidak munang sabar menghadap kepada dunia. Kerana bila masuk 40-an sepatutnya menghadap kepada akhirat lebih banyak daripada dunia. Tiba-tiba masuk 50, 60, 70 kehorancok cari dunia. Berat nanah dah lah. Dah? Dah masuk neraka, ke guna? Masuk neraka, masuk syurga, khiji Allah. Tetapi hala ke neraka itu disebut oleh ulama-ulama. Apabila 40, 50, 60, 70 tidak lagi berharap kepada akhirat, tidak lagi beramal soleh, tidak sembahyang bang, maka kita sedang menuju kepada neraka Allah. Itu kita bimbang. Ha?